selamat sejahtera. Selamat kembali ke rancangan saya, iaitu saya unboxing anda. Ooh, interesting. Selamat datang. Okey, hari ini I nak unboxing satu produk yang I hasilkannya sendiri. Kepada siapa yang tak tahu, hari ni kita karakter lain sikit. Kita karakter ala-ala macam classy, classy and bougie, Reggie. Ada, tak ada lah. Buat sesiapa yang tak tahu, I ada business which is I jual my scented candle. I keluarkan my own scented candle which is nyala. Takut tak? Jadi sebelum saya bermula, saya pasti anda semua dah tahu yang sebelum ni saya keluarkan tiga scented candle, iaitu satu kita ada lavender silk, satu kita ada midnight blossom, nampak tak? Dan satu lagi kita ada wild wave. Nyala ni I dah jual daripada dah dekat 6 bulan dah daripada tahun lepas. Alhamdulillah selalu sold out. Biar jual sold out and thank you so much kepada korang yang beli and yang bawa. Alhamdulillah, I'm so happy sebab feedback semua. Okay, feedback semua best. Feedback semua orang suka. Alhamdulillah, syukur. I'm so happy sebab I buat benda ni. And benda yang I suka, I jual and orang pun suka. Itu apa yang I punya target and alhamdulillah dah capai. And I'm so happy orang semua suka my scented candle. Bau dia lain-lain, ada 3 bau berbeza. Yang sebelum ni ada 3 bau berbeza. So kalau korang nak tahu bau tu, korang boleh tengok my old video. I ada describe satu-satu-satu jenis baunya. Setiap bau ni boleh bantu tidur, boleh macam menenangkan stres, menenangkan diri, menenangkan jiwa. I selalu heartbroken, so I pasang nyala ni terus happy selalu. Okay guys, sebelum I nak jump to the new collection, I nak bagi tahu korang, iaitu I dengan my team, I ada buat charity sempena bulan Ramadan ni. My own first charity dengan my team. Alhamdulillah, syukur. And kita orang akan pergi bantu pusat jagaan Al-Fikrah Malaysia. Okey, pusat jagaan Afrika ni adalah tempat kebajikan untuk lelaki perempuan yang ada sakit kronik, warga emas, terdampar tanpa waris, orang kurang upaya, mualaf dan macam-macam lagi. So, I dan my team dah berniat untuk bantu pusat kebajikan. And kita orang dah bagi sejadah, telukur yang baru untuk orang. Dan juga I buka donation untuk korang kalau nak derma juga, sebab nanti kita orang akan bagi ke pusat jagaan Al-Fikrah tu. Korang boleh klik nombor atau nombor account kat bawah ni and korang derma lah seikhlas hati. Okay, I akan pergi insyaAllah next week kalau tak ada apa. Just korang minta korang doakan supaya my first charity ni dipermudahkan. Dan alhamdulillah, my charity ni dapat sponsor daripada Tema KL, daripada Senam.my dan juga daripada Kaha Official. Terima kasih. Diorang pun ada masuk sekali, diorang sponsor my charity ni. And I'm so grateful. Thank you so much. And korang pun kalau korang nak derma, jangan lupa derma seikhlas hati. Okay? And kepada yang dah derma juga, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Semoga dimurahkan rezeki. May Allah bless you guys di bulan Ramadan ni. Thank you so much. And korang jangan lupa lah share, okay? Biar ramai-ramai orang derma baru lagi. Okay, baru lagi best. Tau? Jadi, back to the track, iaitu I nak memperkenalkan collection nyala yang terbaru, yang itu Classy Collection. Oh, let's go. Classy Collection. Dia macam guna nada bawah, tone dekat dada. Cuba buat sekarang. Dia guna bawah tau, suara dalam. Classy Collection. Inilah dia, Classy Collection. Nampak tak? Dia black edition. Kita ada dua, satu suave dan satu lagi bergamot lace. Konsep kita pada kali ini memang I utamakan black and macam really really classic and macam class. You know, classic and classy. Sebab itulah kita pakai all black hari ni. Walaupun bulu ni warna putih, tapi tak apa, kita pakai. Inilah dia punya konsep, really really hitam and macam memang classy lah. Nampak macam very very the luxury, very very the expensive look. Nampak tak? I design kali ni lain sikit konsep daripada sebelum ni. Sebelum ni adalah konsep minimalist. Kali ni minimalist juga, but we make it like
classy and expensive and classy. Classy and classic. Lain tau, walaupun bunyi dia cakap sama, tapi lain dek, maksud lain. Mari kita tengok dia punya kotak dulu. Kotak ni adalah nyala. Kita ada dua color di sini. Yang ni adalah classy collection natural fragrance, 200 gram, 70 z. 70 z. Sebut dia sebab macam luxury kan. Dan macam biasa 50 hour burn time. Ya, lilin I ni memang untuk 50 jam kebakaran. I mean terbakar dia punya lilin tu lah. Boleh 50 jam tu apa lama? 2 hari setengah lah kan. 2 hari 2 jam. Macam tu, 2 hari 2 jam. Sebab 2 hari 48 jam, so tambah lagi 2. So dalam 2 hari 2 jam, kalau korang bakar straight lah. Kalau tak bakar straight, dia boleh bertahan selama seminggu, mungkin sebulan. Who knows? Depend on you. Okay, Classic Collection, Black Collection ni mengutamakan bau-bau oak and woody. You know about oak and woody. Okay, dua-dua ni ada bau yang seakan tema yang sama. Bau lain lah, tapi tema yang sama, which is oak and woody. Bau-bau oak, bau-bau kayu-kayu oak. Tu tahu tak kayu-kayu oak tu yang macam Christmas-Christmas tu? Yang bulat tu, ya ke Christmas? Apa salah season ni? Tak lah. Bau-bau macam tu, bau-bau, bila bau yang pakai macam bau-bau ala woody. Woody tu tak woody, woody tu macam bau-bau kayu. Kayu-kayu yang really, really expensive. Kayu-kayu macam bila bau yang macam... ada 1 juta dalam bank account. Eh, sikit tu. Kita ada macam 1 bilion dalam bank account. Ada, baru banyak. Astaghfirullahaladzim, maafkan saya lah. Jadi untuk Black Classic Collection ni, kita ada dua jenis bau. Satu kita ada Bergamot Leaf, dan satu lagi kita ada Suave. Ada nama dia, very the international, you know. Kita ada lagi sekali, kita ada Bergamot Leaf, dan satu lagi kita ada Suave. Nampak tak? Lain-lain di situ. Okay, it's unboxing time. Mari kita tunjukkan satu persatu dia punya bau. Okay, first kita ada Bergamot Leaf. Nampak tak? Ini kotak dia. Dia punya depan ni macam very the bling-bling. Ini kotak dia. Ni belakang dia. Ada tulis nyala, punya Instagram dan juga website. Nampak tak? Please, kita buka, kita tarikkan dia ke atas. Masa kita keluarkan dia punya lilin. Inilah dia lilin kita dengan matte black solid jar. Nampak tak, jar dia really matte tau. Matte warna hitam. Obviously lah, warna hitam kan. Pasal penutup dia, kita kali ni kita gelap sikit berbeza dengan dulu. Dulu cerah sikit. You can see dia punya perbezaan dulu dengan sekarang. Dulu dia punya atas ni cerah sikit, but kali ni I pilih more darker sebab dia classy collection. Sedap baunya, bau mahal. Okay, bau Bergamot ni adalah bau exclusive fragrance yang bau-bau woody. You know bau woody, bau woody yang dicampurkan dengan Bergamot. Bergamot ni adalah sejenis limau, ya, sejenis limau yang mostly macam luxury fragrance, minyak wangi yang wangi, yang memahar semua tu ada yang bau Bergamot. So bau Bergamot ni sama lah macam bau ni, cuma I campurkan sikit dengan bau-bau woody, bau oak, supaya dia macam ada unik di sikit dekat situ. You bau elegant, you bau kayu yang cream. Lepas tu you bau pula campur-campur bau citrus, and hujung-hujung dia bau sakan-sakan, bau macam pedas. Sebab tu lah membuatkan Bergamot Leaf ni sangat unik. Bila you bakar malam, bila you akan bau seperti macam dekat hotel. You know, hotel 5-star, 6-star. So, bau-bau Bergamot ni bau-bau memang bau-bau mahal. Bau-bau mahal, yang sedap. Bau-bau luxury yang macam memang sedap. Lepas tu campur sikit, cucuk. Rasa citrus, bau rasa-rasa pedas dia. It's really spicy. So, dia unik. Tak adalah bila kau bau macam, air pedas. Bukan. Lambat lagi nak buat macam tu lah, tak ada. Bila you bau, you akan rasa you pakai baju ala-ala baju mahal macam tu. And then you macam ala-ala macam penthouse, you know, Hera Palace sambil minum-minum air macam. Itulah Bergamot Leaf, bau yang old, woody and elegant. Okay, next one kita ada Swim. Kita ada
Swave. Lagi sekali-sekali kita ada Swave. Swave ni another satu lagi kategori bau woody. But this one memang lain dengan bergamot. Sebab bergamot tu is bergamot, limau, bau limau and woody. But this one is bau-bau woody campur dengan cinnamon. Cinnamon. So you akan bau dia punya kemanisan di situ, campurkan dengan something like musky and cedar wood. Di kayu dia bau cedar wood campur dengan cinnamon. Dua tu. So dia akan menghasilkan satu bau yang elegant. Yang ni a bit, for me bau yang ni a bit berani daripada yang bergamot ni. Maksud I berani tu dia lagi macam strong sikit daripada yang bergamot. Bergamot tu dia bau macam bau soft, but this one is really mencocok. Dia macam kuat sikit bau sebab dia adalah bau cinnamon. Bau cinnamon campur dengan cedar wood, dia akan bau sweet and woody. Faham tak? Yang ni more to sweet and woody sebab dia bau-bau cinnamon. You akan, bilik you akan rasa macam something. Bilik yang lain. Bilik you akan rasa macam bilik yang lagi besar. Bilik-bilik deluxe macam tu. Faham tak? Terkeluar you, aku nak explain. Kau tahu tak? You nampak tak kunci kereta Mercedes I? I tak tahu I letak mana. Macam can I have one extra orange juice? Faham tak dia punya mood tu? Yeah. Kalau yang ni pula, yang bergamot ni, bila you bakar je, you, baju I tu make sure jahit yang betul-betul cantik supaya ada cutting badan yang elegant. Dia macam lain sikit mood dia. Tapi sedap yang Swift ni. Betul. Tak tipu. Siapa yang suka, you guys tahu kan bau cinnamon macam mana? Okay, so ini adalah bau cinnamon campurkan dengan bau woody. So dia akan jadi macam nakal-nakal sikit, you know. Bau-bau nakal and bau musky. Bau-bau macam bila bau you macam kasar-kasar sikit. Macam ini bau-bau macam ujung-ujung tu macam ada cucuk-cucuk spicy sikit. Yang ni kita ada macam kasar-kasar sikit. Ada, yeah. Jadi itu saja, kita ada dua bergamot list dan juga Swave. Ni konsep ni dua-dua adalah bau-bau woody. So kepada siapa yang suka bau macam bau-bau akakak woody, bau bergamot, bau cinnamon, yang bau macam kayu, korang boleh try collection yang ni. Sebab apa? Sebab collection ni lain sikit daripada yang first tu. First tu macam ada bau sweet, ada bau citrus, ada bau yang tu. Tiga beza. Kali ni I buatkan satu tema yang sama, which is classic collection ni. Kita ada bau woody. Cuma bau dua ni je yang berbeza. Bawa ke berbeza mood. Faham tak? But concept dia is woody. Sebab tu I pilih black collection sebab dia macam classy, warna hitam kan. And bau dia memang sesuai untuk colour warna hitam. Bau-bau really really luxury macam tu. Okay, dua ni korang boleh dapatkan macam biasa dekat I punya website, tak nyala by Asfahari. I sediakan link dekat description. Korang boleh tekan sahaja dan korang jangan lupa dapatkannya. Korang boleh shopping kat situ. Jadi this one I akan launch pada hari Ahad 18 hari bulan 4 pukul 12 tengah hari tepat. Korang kena beli dekat website. Berebutlah. Sebab hari tu yang first collection tu alhamdulillah berebut sampai I punya website crash. Astaghfirullahaladzim. Tapi bila I restock je, sold out. Bila I restock je sold out. And I'm sure korang pun ada yang lagi tak dapat beli. Tapi don't worry, I akan restock selalu. Yang current sale sebelum ni pun I akan restock nanti sekali. But for this one, kita akan fokus yang hitam ni dulu pada hari Ahad 18 hari bulan 4 pukul 12. Korang boleh beli di nyala.asfahari.com. And you guys, thank you so much for support. Jangan lupa follow Instagram Nyala HQ juga. Dan korang boleh komen kan, korang dah beli Nyala bau apa? Yang mana yang dah beli tu korang boleh komen. Korang boleh bagi tahu lah korang suka bau yang mana and apa yang korang nak. Korang boleh request macam contoh, Asfah, I nak Asfah keluarkan bau kopi pula lah lepas ni. Bau-bau honeydew ke, bau apple ke. Korang boleh komen, nanti I boleh tengok. Mana tahu in the future I boleh keluarkan bau yang paling ramai orang minta, which is bau kopi. I perasan bau kopi, bau honeydew. InsyaAllah kalau ada rezeki I boleh tunaikan bau-bau tersebut. So I nak korang komen yang mana dah beli Nyala pun, I nak korang bagi feedback pun okey dekat
YouTube ni dekat komen. And thank you so so much sebab beli Nyala, sebab suka Bobo Nyala, and sebab feedback-feedback yang bagus. Thank you so much. I really really happy and really appreciate it. And I harap korang suka dengan bau yang I create ni, dengan Bobo 2 bergamut dengan Swift ni. Korang boleh try dan hopefully korang boleh bagi feedback yang baik-baik. Yang mana buruk-buruk tu, I akan cuba memperbaiki dalam masa yang akan datang, sebab I pun still belajar lagi lah. Thank you so much for watching everyone. Jangan lupa like dan jangan lupa subscribe, and stay tuned for more. Dan doakan semoga semuanya berjalan dengan lancar, and I hope you guys stay safe and sihat selalu. Bye-bye. Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.